Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. So, kali ini Cikgu Ija nak kongsi macam mana cara nak create dan manage profile menggunakan Google Chrome. Okey, biasanya ada orang akan tanya macam mana Cikgu Ija keluarkan gambar profile begini. Okey, apabila turn off camera dalam Meet. Okey, ataupun macam mana nak keluarkan gambar profile apabila kita menghantar email. So ini kita boleh buat dalam profile Google Chrome. So macam mana cara dia? Okey. So buka Chrome. Okay, klik butang di atas sebelah kanan dan klik add. So kita sekarang ni nak sediakan tapak sebelum memasukkan ID email. Okey, jadi kita type lah tajuk dia. Contoh Cikgu Ija. So, kita pilih satu ikon. Kemudian, okey, pastikan create a desktop shortcut for this user, di check. By default memang dia check lah. Okey, ini untuk menghasilkan ikon pada desktop tu nanti. So, mudah kita nak capai. Kemudian, tekan butang add. Okey, so kita dah sediakan tapak untuk profile kita. Step yang kedua, kita akan masukkan ID email. Okay. Okay, sebelum tu kita klik get started. Ini untuk kita pilih sama ada nak letak bookmark yang dia paparkan pada Chrome atau tidak. Kalau tak nak, just tekan skip. Okay, ini untuk pilih mana background yang kita nak. Kalau tak nak, kita hanya skip saja. Okey, kalau kita nak color, kita klik satu dan tekan next. Okey, yang ini kita nak setkan Chrome sebagai default browser. Kalau nak, kita tekan set as default. Okey, dan last sekali, sign in and turn on scenes to get your bookmark, password and more on all device. Maksudnya, fungsi ini akan menyimpan semua bookmark dan kata laluan yang kita dah save lah dalam Chrome ini. So klik butang continue. Kalau tak nak save, tekan no lah. Okey. Step yang ketiga, kita masukkan ID. Okey, untuk email yang kita nak manage tadi. Okey, kemudian masukkan kata laluan dan tekan butang next. Okey, so dah selesai. Kita manage profile, kemudian tekan sama ada kita nak turn on scenes atau tidak. Yes, I'm in. Okay, so dia akan simpanlah semua bookmark history yang kita buat gunakan Chrome ini. Okey. Kemudian kita nak appearkan gambar pada profil kita, mudah saja. Okey, so klik okey pada logo P ni, okey. Dia berbezalah kalau pada laptop tuan-puan mungkin huruf lain. Okey. Tapi sama je kaedah dia, klik pada ikon tu, kemudian ambil butang kamera. So kita nak setkan gambar, sama ada kita boleh ambil daripada PC kita. Okey, so sekarang ni ada dalam PC ataupun dari simpanan kita ataupun dalam drive pun boleh. Okey. Okey, yang ini kita akan set lah mana bahagian yang kita nak dia appear. Jika dah puas hati, kita set as profile photo. Kita tunggu proses berlaku. Okey, jadi dia depends kepada capaian internet kita lah. Kalau
cepat-cepatlah gambar ni dia bertukar. So ini belum lagi, tak apa, kita tutup dulu. Okey, so nampak ikon dah keluar pada desktop. So kita klik. So sekarang ikon dah keluar. Okey, so ikon ini juga akan bertukar ikut ikon yang kita telah pilih, gambar yang kita telah pilih. Okey, tapi macam saya katalah, depends pada capaian internet. So itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Selamat mencuba.